Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita bertemu lagi di penghujung hari ketiga penghujahan di akhir kes pembelaan. Kes Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, kes 1MDB. Peguam bela peguam bela Datuk Seri Najib hari ini meneruskan hujahan mereka. Banyak sangat yang diperkatakan dalam hujahan pada hari ini. Tetapi saya nak memetik satu aspek yang saya rasa penting yang mungkin rakyat Malaysia tidak pernah dengar sebelum ini tetapi hari ini kita bentangkan untuk pendengaran dan tatapan rakyat Malaysia yang ingin tahukan kebenaran. Semalam saya telah menceritakan bahawa Datuk Seri Najib menghadapi empat pertuduhan menyalahgunakan kedudukan beliau dengan melakukan perkara-perkara yang mana beliau mempunyai kepentingan. Salah satu daripada tindakan Datuk Sri Najib yang didakwa oleh pihak penawaan sebagai telah dilakukan di mana Datuk Sri Najib mempunyai kepentingan. Berbunyi begini, pada 26 September 2009, kamu iaitu Datuk Sri Najib telah mengarahkan lembaga uh, lembaga pengarah 1MDB yang akan mengadakan mesyuarat khasnya pada di di Royal Bintang Damansara untuk meluluskan satu resolusi memberi kuasa 1 MDB untuk mengambil bahagian di dalam satu projek usaha sama ataupun joint venture dengan Petro Saudi International Limited dengan cara Uh, memasukkan atau membuat uh, pelaburan pelaburan modal sebanyak 1 juta USD untuk mendapatkan satu uh, satu bilion sorry satu bilion USD untuk mendapatkan 1 bilion saham di dalam sebuah syarikat joint venture. Donc ini pertuduhan yang perlu semua ingat ialah tarikh yang dikatakan Datuk Seri Najib memberi arahan ni. Datuk Seri Najib dikatakan telah memberi arahan kepada lembaga pengarah pada 26 hari bulan September 2009. Ingat tarikh itu. Apa yang Datuk Seri Najib dikatakan telah lakukan? Menurut pihak pendawaan, Datuk Seri Najib telah menghubungi Tan Sri Baki. Tan Sri Baki adalah pengusi lembaga pengarah uh, 1 MDB pada masa tersebut. Dan uh, Tan Sri Baki dibawa sebagai saksi dalam perbicaraan ini. Tan Sri Baki telah memberi keterangan seperti berikut. Sebelum mesyuarat ini dimulakan. Mesyuarat pada 26 hari bulan September 2009 Sebelum mesyuarat ini dimulakan, Jolo telah menyerahkan handphone beliau sendiri kepada saya dan menyatakan PM on the line want to speak to you. PM pada masa tersebut adalah Datuk Seri Najib. Datuk Seri Najib telah menyatakan kepada saya lebih kurang seperti berikut. Baki Uh, dia cakap dalam bahasa Inggeris sikit di sini, the board should not be looking back to the past and questioning how the money was raised. What is important is for the board to focus on the Petro Saudi proposal where the discussions have been going on for some time. I I would like the board to quickly consider this proposal and firm up a decision on it. This is an important project which is G2G in nature. Saya ringkaskan di dalam bahasa Melayu Datuk Sri Najib kata baki Uh, penting untuk lembaga pengarah fokus kepada uh, cadangan uh, Petro Saudi di mana perbincangan mengenai perkara ini telah berlanjutan untuk satu tempoh. Saya um, suka jika sekiranya bot uh, lembaga pengarah dapat mempertimbangkan dengan pantas cadangan tersebut dan membuatkan satu keputusan mengenainya. Jadi jawapan yang diberikan oleh Tan Sri Baki ialah saya hanya menyatakan kepada beliau I would inform the other board members and we will look into it. Saya akan maklumkan ahli-ahli lembaga yang lain dan kami akan menelitinya. Ini jawapan Tan Sri Baki. Yang pertama kita kena tengok di sini apa yang dikatakan arahan oleh Datuk Seri Najib ini Dia cuma berkata Saya mahu Lembaga pengarah Untuk Mempertimbangkan segera Cadangan ini Dan membuat Keputusan mengenainya Ini adalah satu Projek G2G yang penting Dia tidak arahkan Bot untuk membuat keputusan Meluluskan cadangan tersebut dia kata mempertimbang board pertimbangkan cadangan tersebut dan buat satu keputusan mengenainya terpulanglah kepada board sama ada board mahu terima atau tidak mahu terima dan Tan Sri Baki pun tidak rasa terikat dengan apa yang dikatakan oleh Dato' Sajib dia kata saya akan maklumkan ahli-ahli lembaga yang lain dan kami akan menelitinya tidak ada komitmen bahawa ia akan dilaksanakan oh okey Datuk Seri atas arahan Datuk Seri kita akan laksanakan dia tidak kata begitu dia kata kita akan meneliti. Jadi, ini berlaku pada 26 hari bulan. Pada mesyuarat 26 hari bulan ini, lembaga pengarah 1MDB tidak pun memutuskan yang ia akan menerima cadangan yang dibuat oleh Petro Saudi ini. Apa yang telah diluluskan, ada resolusi di sini. Resolusi pada 26 hari bulan 9 apa yang diputuskan oleh 1MDB pada masa tersebut bahawa syarikat dengan ini diberi kuasa untuk mengambil bahagian di dalam satu projek usaha sama bersama Petro Saudi Limited dengan melabur di dalam saham sebanyak 1 bilion tapi di bawah ni dia kata tertakluk kepada beberapa syarat-syarat yang pertama satu badan profesional penilai hendaklah dilantik oleh syarikat tapi dibayar oleh syarikat joint venture untuk menilai aset-aset syarikat joint venture. Syarikat joint venture dan lembaga pengarah syarikat joint venture hendaklah melantik beberapa orang. Begitu. Adalah beberapa perkara yang diputuskan tetapi dia tidak putuskan bahawa mereka segera ingin memasuki perjanjian joint venture ini dia kata tertakluk pada syarat maka kalau syarat-syarat ini tidak dipenuhi tidak berlakulah joint venture jadi ia sangat berbeza dengan gambaran yang diberikan oleh pihak penawaan bahawa Datuk Seri Najib telah memberi arahan kepada Tan Sri Baki untuk segera melaksanakan satu JV. Tapi soalnya, benarkah panggilan telefon Datuk Seri Najib pada 26 Mei bulan September ini yang mengakibatkan 1MDB memasuki perjanjian usaha sama. Pihak pembelaan telah pun menyenaraikan beberapa tindakan yang telah pun dibuat oleh lembaga 1MDB ini sebelum 26 hari bulan 9. Pada 18 hari bulan 9 2009, iaitu 8 hari sebelum panggilan telefon Datuk Seri Najib kepada Tan Sri Baki, Tan Sri Baki telah mempengerusikan mesyuarat lembaga di mana lembaga telah mendengar presentation ataupun apa ni pembentangan yang dibuat oleh KC Tang sekarang ni di dalam pelarian KC Tang ni pada masa itu dia adalah 1MDB's Executive Director of Business Development dan juga CEO Syahrul Azral berkenaan dengan projek usaha sama dengan Petro, Petro Saudi International Limited ni adalah pada masa itu diputuskan bahawa 1MDB masuk ke dalam per, uh, perundingan dengan uh, Petro Saudi untuk mewujudkan JV ini ini 8 hari sebelum tu lembaga juga telah uh, mengambil keputusan untuk melantik Tan Sri Baki dan Syahrul Azral sebagai corporate representative atau wakil korporatnya di dalam syarikat JV pada 18 hari bulan juga uh, sementara J, uh, JV ini dibincangkan di Malaysia oleh oleh lembaga 1MDB satu JV company bernama 1MDB Petro Saudi Limited telah pun ditubuhkan dan dibentuk di British Virgin Island. Ini berlaku pada 18 bulan. Datuk Sri Najib telefon pada 26. Pada 18 bulan, 9, 8 hari sebelum tu dah tubuh dah syarikat JV yang bernama 1MDB Petro Saudi Limited di British Virgin Island. Dan pada 20 hari bulan, 2 hari selepas penubuhan syarikat baru tu, seorang bernama Edward L. Moss yang merupakan konsultan dan penilai dalam sektor tenaga telah menghantar surat kepada 1MDB untuk melantik beliau bagi membuat penilaian aset-aset petroleum. Nampak tak? Penilaian yang dikatakan akan dibincangkan dan kemudiannya resolusinya dibuat pada 26 bulan, pada 20 bulan dah ada penilai hantar. Surat untuk dia dilantik sebagai penilai. Jadi ada orang lain sedang buat kerja di belakang. Nampak gayanya pada 25 hari bulan 9 sehari sebelum mesyuarat yang dijangka berlaku dan Datuk Seri Najib membuat panggilan telefon saya sebelum tu lembaga pengarah 1MDB telah meluluskan satu resolusi untuk membuka satu uh, account bank joint bank account ha, account bank bersama dengan petro saudi international limited di atas nama 1MDB petro saudi limited di sebuah bank di Switzerland, di BSI Switzerland. Ini berlaku pada 25. Jadi ia mendahului resolusi khas yang dibuat pada 26. Ia mendahului um, panggilan telefon Datuk Sri Najib kepada Tan Sri Baki. Jadi bagaimana pihak pendakwaan boleh memilih tarikh ini saja. Tarikh pada 26 ni dan mengatakan panggilan telefon Datuk Sri Najib kepada Tan Sri Baki lah yang mengakibatkan ataupun ataupun mengarahkan 1MDB untuk memasuki satu perjanjian dengan Petro Saudi. Pihak pembelaan menghujahkan bahawa pihak aa, di pihak pembelaan menghujahkan bahawa pihak pendakwaan tidak boleh melihat hanya apa yang berlaku pada satu hari. Jangan memilih hanya satu hari di antara banyak hari peristiwa yang berlaku, pilih satu hari dan berkata pada hari ini disebabkan ada penglibatan Datuk Sufi Najib di situ, disebabkan dia buat panggilan kepada Tan Sri Baki, maka itu dianggap sebagai satu kesalahan. Apa yang berlaku sebelum dan selepas tak menjadi masalah. Sekarang kita dengar pula apa yang jadi selepas. Tadi kita dah dengar 8 hari sebelum dah macam-macam tindakan berlaku. Sebelum kita pergi tengok apa yang berlaku selepas, kita dengar dulu apa yang dikatakan oleh mahkamah. Mahkamah semasa memutuskan untuk memanggil Datuk Seri Najib membela diri, di akhir kes penawaan dulu, mahkamah berkata keterangan menunjukkan bahawa tertuduh pada 26 September 2009 telah membuat panggilan telefon kepada PW15, Tan Sri Bakil itu, yang sedang bersedia untuk mempengerusikan mesyuarat lembaga pengarah 1MDB dan telah mengarahkan lembaga pengarah 1MDB semasa mesyuarat khas tersebut di Royal Bintang Damansara untuk meluluskan satu resolusi memberi kuasa pada 1MDB untuk mengambil bahagian di dalam satu joint venture dengan Petro Saudi International Limited. Ini dapatan mahkamah. Mahkamah kata dia mendapati bahawa pada 26hb bulan Datuk Seri Najib ada buat panggilan telefon ini, panggilan telefon ini kononnya memberi arahan kepada lembaga maka itu apa yang dimasukkan dalam kertas pertuduhan sebagai perbuatan menyalahgunakan kedudukan telah berlaku dan telah dibuktikan berlaku ianya dilakukan oleh Datuk Seri Najib tanpa mengambil kira apa yang berlaku daripada 18 sehingga 25 bulan dan juga tanpa mengambil kira apa yang berlaku selepas itu pada 26 hari bulan tadi kita dah dengar resolusi telah dibuat oleh 1MDB bahawa ia telah diberi kuasa untuk merundingkan kemasukan ke dalam satu uh, usaha sama dengan Petro Saudi Limited tetapi takluk kepada beberapa syarat ya yeah. Belum pun syarat itu dipenuhi, dua hari selepas itu, pada 28 hb 9 2009, Syahrul Azral, CEO 1MDB, telah pun menandatangani satu JV agreement tapi dengan sebuah entiti bernama Petro Saudi Holdings, bracket Cayman Limited ini bukan entiti yang mana 1MDB berunding. Ini bukan entiti yang Datuk Sri Najib minta Tan Sri Baki untuk pertimbangkan, untuk teruskan kerana ia bersifat G2G. Ini adalah satu syarikat lain yang diwujudkan sebuah syarikat pesisir yang diwujudkan. Dan bagaimana Syahrul Azral boleh pergi memasuki perjanjian ini? Dia tidak kata dalam keterangan dia bahawa Datuk Sri Najib mengarahkan dia. Dia kata dia pergi ke sana bersama peguam. Peguam mewakili 1MDB. Pergi dan menandatangani perjanjian tersebut. Apa kata Syarul Azral dalam keterangannya, semasa di sana saya tidak membaca pun JV ini. Dan ini disangkal oleh uh, saksi yang merupakan peguam 1MDB yang dipanggil oleh pihak pembelaan. Encik Brian daripada Wong Partners, dia kata itu tidak benar kerana semasa Perbincangan untuk menandatangani perjanjian ini, perbincangan tentang keberhutangan 700 juta yang merupakan kandungan di dalam perjanjian yang ditandatangani itu telah pun diperbincangkan. Tidak mungkin Syahrul tidak tahu apa yang ditandatangani. Kemudian selepas uh, perjanjian ditandatangani pada 28 April 2009, beberapa tindakan lagi diambil. Tapi tuan-tuan dan perempuan, perjanjian ini sejurus ia ditandatangani, perjanjian itu mengistiharkan bahawa syarikat JV ini, iaitu 1MDB Petro Saudi Limited, sudah menjadi terhutang sebanyak 700 juta USD kepada syarikat Petro Saudi Limited. Bagaimana seorang CEO boleh menandatangani perjanjian yang sebelum memulakan apa aktiviti perniagaan pun telah pun mengistiharkan syarikat JV ini ada keberhutangan 700 juta dengan Petro Saudi Limited. Dari itulah bermulanya keberhutangan syarikat 1MDB. Selepas perjanjian ini ditandatangani, CFO 1MDB pada masa itu iaitu Cik Radi Muhammad telah um, mengarahkan wang ya, eh, untuk dipindahkan. Kemudian berlaku beberapa perkara lagi. Kebanyakannya adalah tindakan daripada Syahrul. Pihak pembelaan telah menyenaraikan tindakan-tindakan yang dibuat oleh Syahrul. Ia menunjukkan bahawa semua tindakan susulan selepas itu dilaksanakan oleh Syahrul Azral Dan dia tidak katakan dia buat itu kerana Datuk Sri Najib suruh atau ia berikutan daripada panggilan telefon Datuk Sri Najib. Maka akaun bank ditukar, pembayaran dibayar kepada akaun yang bukan diautoris di dalam perjanjian. Semua langkah-langkah ini telah berlaku. Apabila perkara ini dibangkitkan oleh pihak pembelaan untuk menyatakan bahawa bagaimana mahkamah boleh menerima keterangan mereka yang ternyata tindakan-tindakan mereka ini sebenarnya mengakibatkan berlakunya perbuatan jenayah? Jawapan yang kerap kali diberikan oleh pihak penawaan ialah mereka bukanlah orang yang sedang dibicarakan. Begitu mudah ia diketepikan bahawa mereka bukanlah orang yang dibicarakan. Akhirnya kalau kita ikut rentetan apa yang telah dibuat oleh Syahrul ini, wang 1MDB yang kononnya di, di, di bayar ataupun yang menjadi terhutang telah diarahkan dibayar dibayar ke satu bank account yang akhirnya bank account itu adalah bank account kepunyaan Jolo syarikat Goodstar yang dimiliki oleh Jolo perlu diingat bahawa Syahrul pada asalnya memang adalah orang yang bekerja dengan Jolo dari DTIA pun mereka mempunyai hubungan kerja rentetan bagaimana hubungan mereka bermula dan di mana mereka pernah bekerja bersama semuanya dibentangkan oleh pihak pembelaan. Syahrul Azral memang bekerja dengan Jolo. Jadi apa yang berlaku di akhirnya pihak pembelaan telah minta mahkamah untuk menimbang semula. Dapatan-dapatan yang telah dibuat oleh mahkamah di akhir kes pembelaan, di akhir kes pendakwaan dulu kali ini dengan mengambil kira keterangan Datuk Seri Najib sendiri yang mengatakan dia hanya buat satu phone call tu je. Dan phone call itu pun tidak mengarahkan 1MDB untuk terus masuk ke dalam satu perjanjian JV. Bahkan kalau panggilan itu dibuat pun ternyata 1MDB tidak mengambil arahan beliau dan telah mengambil tindakan-tindakan yang jauh menyimpang daripada arahan yang beliau berikan hasrat untuk mewujudkan satu JV dengan secara G2G dengan Petro Saudi Limited hancur lebur di tangan kaki tangan kaki tangan 1MDB sebab itu ada saksi penawaan yang datang iaitu uh, uh, mantan uh, SAC Raja Gopal yang merupakan pegawai penyiasat PDRM pada masa tersebut beliau membuat recommendation supaya semua pegawai-pegawai di dalam 1MDB pada masa tersebut didakwa kerana telah menjalankan tindakan bertentangan dengan keputusan lembaga. Bukan saja keputusan Datuk Seri Najib. Keputusan lembaga pun diorang tak ikut. Pegawai-pegawai membuat tindakan sendiri mengakibatkan berlakunya keberhutangan dan semua perbuatan mereka itu terjumlah kepada pelbagai bentuk perlakuan jenayah. Tetapi yang terpaksa mendawa, menjawab pertuduhan hari ini ialah Datuk Seri Najib. Kita ikuti hujahan-hujahan susulan pada hari-hari berikutnya.